Selamat sejahtera semua di saluran tenaga emas. Saya Dr. Danish Malik. Saya telah berkecimpung dalam bidang ortopedik dan pemulihan sukan selama hampir 40 tahun. Di klinik saya telah melihat pesakit dari segenap lapisan umur yang datang mendapatkan rawatan untuk masalah lutut. Ada atlet muda yang bergelut dengan kecederaan sukan, pekerja pejabat dalam lingkungan usia 30-an, dan 40-an yang mengalami ketidakselesaan lutut akibat duduk terlalu lama. Dan sudah tentu, ramai warga emas yang menghadapi kesukaran berjalan karena kemerosotan sendi. Tuan-tuan dan puan-puan, saya amat memahami betapa pentingnya lutut yang sihat kepada kualiti hidup setiap orang. Pernahkah Anda mengalami pengalaman ini? Adakah Anda rasa lutut Anda sedikit sengal dan lemah apabila naik dan turun tangga? Adakah Anda rasa lutut Anda sedikit kaku dan berbunyi apabila Anda berdiri selepas seharian bekerja, memandu atau menonton TV? Atau adakah Anda merasakan sakit lutut yang tumpul selepas bersenam atau mendaki bukit yang berlarutan selama beberapa hari dan menjejaskan mood Anda? Apabila isyarat-isyarat ini muncul, apakah reaksi biasa kita sekarang? Mungkin kita menampal koyok, menuam dengan botol air panas, atau berkata pada diri sendiri, tak ada apa-apalah, saya cuma terlalu letih. Rehat beberapa hari cukuplah. Kita sering menganggap isyarat amaran badan ini sebagai keletihan sekali-sekala atau menyangka ia adalah tanda-tanda awal penuaan yang tidak dapat dielakkan. Tetapi hari ini, sebagai seorang dokter yang telah melihat imbasan X-ray dan MRI selama 40 tahun dan telah secara pribadi membimbing puluhan ribu pesakit melalui proses pemulihan, biar saya beritahu Anda satu kebenaran yang mungkin akan mengubah sepenuhnya pemahaman Anda selama ini dan mungkin kedengaran agak pedih. Kebenaran ini ialah menjaga kehangatan dan berehat yang selama ini kita yakini, jika digunakan dengan cara yang salah, bukan sahaja tidak akan melindungi lutut Anda, malah boleh mempercepatkan kerusakannya dan menolaknya ke jurang artritis degeneratif. Ya, Anda tidak salah dengar. Banyak kali perkara yang membuatkan rawan lutut kita mati kelaparan dan haus secara beransur-ansur adalah tabiat harian yang kita sangka terbaik untuk lutut kita. Ini sama sekali bukan satu keterlaluan. Inilah pengetahuan yang paling penting untuk menyelamatkan nyawa. Walaupun ia mungkin kedengaran kejam, yang didedahkan kepada kita oleh perubatan sukan modern dan sains pemulihan. Hari ini, izinkan saya membongkar salah faham kesehatan yang paling biasa tetapi paling memudaratkan mengenai penjagaan lutut. Jika Anda merasakan kandungan berikut umpama cahaya yang menerangi titik buta dalam pengetahuan Anda, sila kongsikan video ini dengan semua orang yang Anda sayangi selepas Anda memahaminya. Untuk memahami mengapa kaedah penjagaan yang salah boleh merosakkan kaki Anda, kita mesti terlebih dahulu memahami satu struktur penting. Rawan artikular di dalam sendi lutut adalah lebih licin dan lebih berharga daripada gading gajah berkualiti tinggi. Lapisan rawan ini ibarat penyerap hentakan grade teratas pada kereta kita, yang membolehkan kita berlari dan melompat serta menyerap impak semua aktiviti. Tetapi ia mempunyai satu ciri yang sangat fatal. Rawan itu sendiri tidak mempunyai salur darah. Apakah maksudnya tiada salur darah? Ini bermakna ia tidak boleh mendapatkan oksigen dan nutrien secara langsung daripada peredaran darah seperti otot atau kulit kita. Jadi bagaimana ia makan? Satu-satunya sumber makanannya ialah cecair sinovial di dalam rongga sendi kita. Anda boleh bayangkan cecair sinovial ini seperti semangkuk pati ayam yang dibuat khas untuk rawan, penuh dengan pelbagai nutrien. Jadi bagaimana rawan meminum pati ayam ini? Jawabannya adalah melalui perubahan tekanan. Hanya apabila sendi kita melakukan pergerakan membengkok dan melurus yang teratur dan perlahan, rawan akan mengepam cecair sinovial yang berkhasiat ke dalam sendi dan memerah keluar sisa metabolik, sama seperti spen melalui proses mampatan dan pelepasan. Kita panggil proses ini mampatan berirama. Sekarang sila fikirkan kembali apabila lutut Anda mula terasa sakit dan tidak selesa. Adakah Anda serta-merta memilih untuk tidak bergerak? Sama ada berbaring atau duduk, dengan berpikir bahwa berehat akan memulihkannya. Apabila Anda melakukan ini, pada saat genting itu, tindakan PAM itu berhenti. Rantaian bekalan nutrien rawan terputus serta merta, dan kebuluran sendi yang paling dahsyat pun bermula. Apa yang akan berlaku kepada rawan yang tidak menerima nutrisi untuk masa yang lama? Ia akan menjadi semakin kering dan rapuh, kehilangan keanjalan dan kilauannya yang asal. Kemudian, pada kali seterusnya Anda berdiri dan berjalan,
kedua-dua kepingan rawan yang telah menjadi kasar seperti kertas pasir akan mula bergeser secara kering antara satu sama lain. Proses geseran kering ini akan menghasilkan sejumlah besar partikel haus. Partikel-partikel kecil ini akan menyebabkan keradangan aseptik yang teruk di dalam rongga sendi. Faktor-faktor keradangan ini bukan sahaja akan terus menghaki sisa rawan Anda, tetapi juga boleh mengalir ke seluruh badan bersama darah dan menyerang dinding dalam salur darah Anda, meningkatkan risiko penyakit kardiovaskular Anda pada masa hadapan. Anda lihat, banyak kali, setiap kali kita memilih keadaan pegun mutlak karena kesakitan, kita sebenarnya sedang menolak rawan kita ke dalam jurang kelaparan dan geseran. Sekarang mari kita kaji 5 tingkah laku melindungi lutut yang paling biasa dan paling kita percayai, yang sebenarnya memainkan peranan sebagai pembunuh rawan. Mari kita mulakan dengan tingkah laku kelima yang paling jelas. Apabila bercakap tentang sakit lutut, kita sering berbaring atau duduk dan tidak bergerak. Kita selalu pikir ini adalah untuk memberi rehat kepada sendi dan mengurangkan kehausan. Walau bagaimanapun, semua dokter pemulihan akan memberi amaran kepada Anda bahwa untuk sakit sendi kronik, tidak bergerak secara mutlak selama lebih dari 48 jam adalah hampir sama dengan mengunci sendi Anda secara aktif. Mengapa kita katakan begitu? Perkara pertama yang telah kita jelaskan secara terperinci sebelum ini ialah, tidak aktif adalah sama dengan membiarkan rawan kelaparan. Selain itu, ada satu lagi kemudaratan yang lebih langsung. Tidak bergerak untuk jangka masa yang lama akan menyebabkan otot-otot di sekeliling lutut kita, terutamanya kumpulan otot besar di bahagian depan paha kita yang kita panggil quadricep, mengecut dan kehilangan kekuatan pada kadar yang membimbangkan. Quadricep adalah penstabil dan penyerap hentakan semula jadi dan paling penting bagi sendi lutut. Anda boleh bayangkan ia sebagai satu set spring berkuasa yang membalut bahagian luar lutut Anda. Apabila spring ini kuat, sebahagian besar hentakan semasa berjalan naik dan turun tangga diserap oleh otot. Walau bagaimanapun, apabila otot-otot ini menjadi lemah akibat berehat terlalu lama, semua hentakan akan terus mengenai rawan yang malang di lutut Anda tanpa sebarang penampan. Maka, terbentuklah satu kitaran ganas yang dahsyat. Semakin sakit lutut Anda, semakin Anda tidak berani bergerak. Semakin kurang Anda bergerak, semakin mengecut otot quadricep Anda. Semakin otot mengecut, semakin tidak stabil sendi itu. Semakin tidak stabil sendi, semakin teruk geseran rawan semasa berjalan. Semakin Anda merasa sakit, sehinggalah Anda tidak boleh berjalan lagi. Apa yang Anda anggap sebagai rehat sebenarnya adalah penyerahan diri. Anda sedang meruntuhkan perisai pelindung yang paling penting pada lutut Anda dengan cara yang paling tidak mementingkan diri. Jadi, bagaimana cara berehat dengan betul semasa sakit? Kuncinya adalah menggantikan ketidakaktifan dengan senaman ringan. Di sini saya ingin mengajar semua penonton satu senaman EMAS. Inilah perkara terbaik yang boleh Anda lakukan untuk diri sendiri semasa sakit sendi. Ia dipanggil angkat kaki sambil duduk. Pergerakan ini bukan saja membekalkan nutrisi kepada rawan dengan cecair sinovial melalui lenturan dan pelurusan sendi, tetapi juga melatih quadricep Anda dengan berkesan. Dan semasa senaman ini, lutut Anda tidak perlu menanggung sebarang tekanan berat badan. Langkahnya sangat mudah. Pertama, cari kerusi yang stabil dengan ketinggian yang sesuai dan duduk dengan belakang Anda tegak. Kedua, gunakan kekuatan paha Anda untuk mengangkat kaki yang sakit secara perlahan-lahan, sehingga seluruh kaki lurus sepenuhnya dan selari dengan lantai. Ketiga, langkah ini adalah kuncinya. Apabila kaki Anda mencapai titik tertinggi, sila sengaja dan dengan kuat ketatkan otot-otot di bahagian depan paha Anda, supaya otot di atas lutut menjadi tegang dan menonjol menjadi satu gumpalan yang keras. Kekalkan kekuatan ini dan kira dalam hati sehingga 5 hingga 10 saat. Keempat, kemudian gunakan kelajuan yang sama perlahan dan terkawal untuk menurunkan kaki Anda kembali ke posisi asal. Ini dikira sebagai 1 kali. Adalah disyorkan Anda melakukan 1 set sebanyak 10 hingga 15 kali. Dan Anda boleh melakukan 2 hingga 3 set sehari. Tindakan mudah ini adalah cara Anda untuk memecahkan kitaran ganas dan menyelamatkan diri Anda semasa kesakitan. Seterusnya, mari kita lihat pilihan senaman salah yang keempat. Ramai warga emas sangat tekun dan berpendapat bahwa sakit lutut memerlukan senaman dan ini patut dipuji. Walau bagaimanapun mereka memilih untuk mendaki gunung dan menaiki tangga atau pergi ke taman untuk melakukan senaman berkumpulan yang memerlukan banyak cangkungan dan pusingan.
Kita pikir ini adalah untuk melatih kekuatan kaki dan menunjukkan bahwa mereka telah mengatasi kesakitan. Walau bagaimanapun, dokter ortopedik mesti memberi amaran kepada Anda bahwa bagi mereka yang sudah mengalami kehausan rawan, senaman-senaman ini adalah seperti menggosok kuali tidak lekat yang tercalar dengan berus dawai. Mengapa? Biomekanik sukan telah mengira satu statistik yang menakjubkan. Apabila kita berjalan di atas tanah rata, tekanan pada lutut kita adalah kira-kira 1,5 hingga 2 kali ganda berat badan kita. Apabila kita menaiki tangga, tekanan ini melonjak kepada 3 hingga 4 kali ganda berat badan kita. Apabila kita menuruni tangga, tekanan daripada brake adalah lebih tinggi, mencapai 5 hingga 7 kali ganda berat badan Anda. Bagaimana pula dengan mencangkung? Apabila Anda mencapai posisi paling bawah, tekanan pada lutut Anda boleh serta-merta mencapai 8 kali ganda berat badan Anda. Sekarang bayangkan bagaimana rawan lutut Anda yang sudah radang dan rapuh boleh menahan geseran bertekanan tinggi yang berlipat kali ganda daripada berat badan Anda beratus-ratus atau beribu-ribu kali sehari. Apa yang Anda anggap sebagai senaman lasak sebenarnya adalah mempercepatkan kerosakan. Tingkah laku yang kelihatan positif ini mungkin menyebabkan kerosakan yang tidak dapat dipulihkan pada sendi lutut Anda. Sekarang mari kita lihat yang ketiga. Penggunaan haba secara sembarangan. Kaedah ini adalah senjata ajaib bagi ramai orang untuk melegakan kesakitan. Guna beg air panas, rendam kaki dalam air panas, atau tampal pelbagai jenis koyok yang menghasilkan haba. Konsep tradisional kita ialah haba boleh melancarkan peredaran darah dan melegakan kesakitan. Apabila haba dikenakan, salur darah akan terbuka dan kesakitan akan berkurangan. Walau bagaimanapun, pakar mesti menunjukkan bahwa tuaman panas selalunya hanyalah ubat bius, sementara yang tidak menangani punca sebenar. Dalam sesetengah kes, ia bahkan boleh menjadi subahat kepada keradangan. Tuaman panas boleh melebarkan salur darah tempatan buat sementara waktu dan merehatkan otot yang tegang, dengan itu melegakan kesakitan pada tahap tertentu. Walau bagaimanapun, ia tidak menangani dua punca asas sakit lutut, kehausan rawan dan kelemahan otot, yang lebih berbahaya. Apa yang akan berlaku jika lutut Anda berada dalam peringkat keradangan akut kelihatan merah, bengkak, panas, dan sakit, dan Anda menggunakan haba untuk merangsangnya? Ini akan memburukkan lagi pelebaran salur darah tempatan, dan membolehkan lebih banyak bahan kimia keradangan meresap keluar dari salur darah, menyebabkan sendi Anda menjadi lebih bengkak dan sakit. Ini ibarat mencurah minyak ke dalam api. Apa yang Anda pikir sebagai melancarkan peredaran darah dan melegakan kesakitan mungkin sebenarnya hanyalah melegakan kesakitan sementara atau bahkan memburukkan lagi kesakitan. Pendekatan yang betul adalah menggunakan tuaman ais untuk menekan keradangan semasa fase akut. Hanya selepas fase akut berakhir, barulah Anda boleh mempertimbangkan untuk menggunakan tuaman panas di bawah bimbingan dokter. Sebelum mendedahkan nomor 1, mari kita lihat dahulu satu titik buta kesehatan yang mudah diabaikan oleh semua orang, kasut di kaki kita. Ramai orang, terutamanya ramai wanita, berpendapat bahwa apabila mereka semakin tua, mereka harus memakai kasut dengan tapak yang sangat lembut dan rata sepenuhnya. Mereka pikir ini adalah cara berjalan yang paling selesa dan paling tidak membebankan. Walau bagaimanapun, dokter pakar kaki dan buku lali telah mengeluarkan amaran keras bahwa kasut rata yang terlalu lembut dan tidak mempunyai sokongan adalah satu bencana besar untuk lutut kita. Ini karena kaki kita dilahirkan dengan struktur penyerap hentakan seperti spring yang dipanggil lengkungan kaki. Ia adalah bahagian pertama dalam keseluruhan sistem penyerap hentakan badan kita. Apabila Anda memakai sepasang kasut rata yang tidak menyokong lengkungan kaki dan terlalu lembut, lengkungan Anda akan rebah ke dalam secara berlebihan setiap kali Anda memijak tanah. Fenomena ini dipanggil valgus kaki. Daya rebahan ini akan dihantar ke atas di sepanjang rantaian dinamik kita, menyebabkan betis kita berputar ke dalam dan lutut kita menghala ke dalam, yaitu sedikit kaki bentuk X, yang akhirnya akan menyebabkan sendi lutut kita di bahagian dalam dikenakan tekanan dan geseran abnormal yang melampau. Sebahagian besar pesakit artritis degeneratif di Malaysia mula mengalami kehausan pada rawan bahagian dalam. Ini berkait rapat dengan pemakaian kasut yang salah. Apa yang Anda anggap selesa sebenarnya adalah sejenis kelalaian. Anda sedang memusnahkan sistem penyerapan hentakan pertama badan Anda dengan cara yang paling lembut dan meletakkan semua tekanan pada kaki Anda yang tidak berdaya. Jadi bagaimana Anda memilih sepasang kasut yang baik yang boleh melindungi lutut Anda? Sila perhatikan 3 perkara penting.
1. Insole dengan sokongan yang mencukupi yang mempunyai sokongan lengkungan dan sokongan tumit yang keras dan stabil yang tidak akan mudah leper. Ini dapat mengelakkan kaki daripada tergelincir dan menstabilkan anggota bawah. 2. Penyerapan hentakan dan keanjalan yang sesuai. Tapak kasut haruslah mempunyai kekerasan dan kelembutan yang seimbang untuk menyerap hentakan, dan titik lenturannya harus berada di 1/3 hadapan yang betul dan bukan di tengah. 3. Size yang betul. Lipat kasut menjadi separuh untuk mencari size yang betul. Semasa mencoba kasut, tinggalkan ruang selebar 1 jari di hadapan jari kaki terpanjang Anda. Bahagian dalam kasut tidak sepatutnya menghimpit kaki Anda. Ringkasnya, pilih sepasang kasut berjalan profesional atau kasut sukan yang menyokong, menyerap hentakan, dan sesuai dengan kaki Anda. Pelaburan untuk kaki Anda ini adalah perlindungan terbaik untuk lutut Anda. Sekarang, tuan-tuan dan puan-puan, tiba masanya untuk mendedahkan pembunuh utama yang paling tersembunyi, paling biasa, dan paling menipu. Bagi kebanyakan kita, ada satu kenikmatan harian yang paling menenangkan dan memuaskan. Itulah yang paling kita idamkan selepas seharian bekerja keras, yaitu dengan merebahkan diri ke dalam sofa yang rendah dan empuk. Kita pikir ia adalah satu rehat, satu cara untuk melepaskan tekanan. Tetapi sebagai seorang pakar perubatan pemulihan, saya mesti memberitahu Anda dengan rasa sedih yang mendalam bahwa sofa yang empuk bukanlah syurga bagi badan kita. Ia adalah neraka bagi lutut dan tulang belakang lumbar kita. Dan ia adalah tamparan paling dahsyat kepada sendi kita setiap hari. Jika Anda sedang merebahkan diri di sofa empuk sambil menonton video ini, sila dengar dengan teliti. Jika Anda bersetuju dengan analisis saya, sila tinggalkan komen saya nasihat untuk mengingatkan diri Anda dan orang lain. Prinsip di sebaliknya sangat kejam dan terus terang. Apabila Anda merebahkan diri ke dalam sofa yang empuk, pelvis Anda berada dalam kedudukan kondong ke belakang yang salah, yang menyebabkan tulang belakang lumbar Anda kehilangan lengkungan fisiologi normalnya dan terpaksa menonjol ke belakang. Postur duduk ini sahaja meletakkan cakra lumbar Anda di bawah tekanan yang sangat besar, beberapa kali ganda berbanding berdiri. Tetapi ini bukanlah perkara yang paling menakutkan. Perkara yang paling menakutkan ialah saat Anda mahu berdiri. Kerana sofa biasanya rendah dan lembut, adalah sukar untuk Anda berdiri dengan lancar menggunakan kuasa kaki Anda seperti dari kerusi biasa. Anda perlu terlebih dahulu menghayunkan bahagian atas badan Anda ke hadapan dengan sekuat tenaga untuk mendapatkan momentum permulaan, dan kemudian menggunakan kaki Anda untuk menolak dari lantai untuk melantunkan diri Anda. Proses menghayun dan menolak ini akan menghasilkan daya ricih yang sangat besar pada sendi lutut Anda, terutamanya permukaan sendi antara lutut dan femur, sama seperti sepasang gunting. Sila fikirkan dengan teliti, berapa kali Anda perlu berdiri dari sofa ini setiap hari? 10 kali, 20 kali. Setiap kali Anda menggunakan daya ricih yang merosakkan ini untuk memotong dan menghauskan rawan lutut Anda yang paling berharga berulang kali. Apa yang Anda anggap sebagai keselesaan muktamad sebenarnya adalah penyiksaan kepada sendi Anda. Tabiat yang paling kita nikmati ini jugalah dalang yang memusnahkan lutut dan tulang belakang lumbar Anda secara senyap. Setelah mendengar ini, saya percaya ramai rakan-rakan sudah mula berasa takut dengan sofa di rumah. Sila jangan risau. Kita mendedahkan salah faham ini hari ini bukan untuk menimbulkan kebimbangan, tetapi untuk mengajar Anda bagaimana untuk menjadi pelindung lutut yang lebih bijak. Sebenarnya, peraturan IMAS penjagaan lutut yang sebenar hanya perlu mengingati 2 perkara teras. Perkara IMAS pertama ialah latihan adalah penjagaan tahap tertinggi. Sila sentiasa ingat bahwa untuk masalah sendi kronik, pergerakan itu sumber kehidupan adalah kebenaran mutlak. Tetapi kuncinya adalah untuk melakukan senaman yang betul. Sila jadikan angkat kaki sambil duduk yang telah kita ajarkan tadi sebagai kursus wajib harian Anda. Quadricep yang kuat adalah penjaga lutut Anda seumur hidup. Perkara penting 2, pilih sokongan yang betul. Pertimbangkan persekitaran rumah Anda. Gantikan sofa empuk yang membuat Anda tenggelam itu dengan kerusi yang mempunyai ketinggian yang sesuai dan ketegasan yang sederhana. Apakah ketinggian yang sesuai? Ia bermakna paha Anda harus selari dengan lantai apabila Anda duduk, dan betis Anda harus berserenjang dengan lantai. Juga, laburkan wang untuk sepasang kasut, berjalan dengan sokongan lengkungan dan kusien yang baik. Sokongan luaran ini jauh lebih penting dan berkesan daripada sebarang suplemen kesehatan atau koyok yang mahal. Ingat, lutut kita bukan saja menanggung berat badan kita,
tetapi juga kebebasan, quality, dan maruah kita di hari tua. Mulai hari ini marilah kita mengucapkan selamat tinggal kepada tabiat penjagaan yang dianggap biasa tetapi salah. Marilah kita menggunakan kaedah yang lebih saintifik dan bijak untuk memenangi masa depan yang lebih panjang dan sihat untuk sendi kita. Jika Anda merasakan video hari ini ibarat cahaya yang menerangi titik buta dalam pemahaman Anda, maka saya dengan ikhlas menjemput Anda untuk klik suka pada video ini dan kongsikannya dengan ibu bapa Anda yang menghadapi masalah sakit-sakit kaki orang tua untuk memberitahu mereka bahwa senaman saintifik adalah jauh lebih penting daripada berehat secara membuta tuli. Kongsikan ini dengan rakan-rakan Anda yang gemar bersukan untuk mengingatkan mereka bahwa melindungi sendi adalah kunci kepada kerjaya sukan yang lebih panjang. Kongsikan ini dengan anak-anak Anda yang sudah berkeluarga dan berkerjaya, supaya mereka dapat mewariskan kebijaksanaan melindungi kesehatan ini dari generasi ke generasi. Anda bukan saja menyampaikan pengetahuan kesehatan, tetapi juga cara baharu yang lebih bertanggung jawab dalam menyatakan kasih sayang. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya Dr. Danish Malik, dan saya berharap dapat berjumpa Anda lagi pada masa akan datang.